Menerusi hantaran di Facebook, tindakan ingin mengheret Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknur ke muka pengadilan seperti perbuatan jenayah susulan kenyataan kontroversi Menteri Besar itu bahawa Pulau Pinang adalah milik Kedah disifatkan melampau. Tun Dr. Mahathir Mohamad mendakwa terdapat perbezaan jelas membabitkan perjanjian antara Pulau Pinang dan Singapura. Katanya berdasarkan sejarah, Sultan Kedah ketika itu berkenan supaya syarikat Hindia Timur Inggeris mengambil alih Pulau Pinang dengan bayaran $6,000 Sepanyol setahun. Kemudiannya ia ditambah dengan sebidang tanah besar yang bertentangan dengan Pulau Pinang itu, membabitkan harga $4,000 Sepanyol setahun. Melalui perjanjian itu, ia memerlukan syarikat British membantu dalam pertahanan Kedah sekiranya diserang oleh negara asing. Kita tahu bahawa British gagal untuk menghormati kata-kata mereka, katanya melalui Facebook hari ini. Katanya, beliau tidak akan mengatakan sebarang perkara berhubung dua negeri itu, namun mendakwa pernah memujuk Lim Guan Eh yang ketika itu menjawat Menteri Kewangan untuk memberi lebih RM10,000 kepada Kedah setiap tahun. Hari ini Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim memberitahu polis memulakan siasatan terhadap Muhammad Sanusi susulan kenyataan kontroversinya bahawa Pulau Pinang milik Kedah baru-baru ini.